8 minus 5, 7. 10. Very good. 3, 7, 1. 11. Good. 6, 2, 7. 15. Very good. 8, 1, 6. 15. Very good. 9, 6, 4. 19. Good. 4, 6, again 6. 16. Good. 4, 7, 6, minus 3. 14. Good, correct answer. 2, 3, again 3, 7. 15. Good, 3.